Hey, hi guys, assalamualaikum, warahmatullahi wabarakatuh. Saya ini berada di kawasan daerah Gombak, specifically di apa ni, daerah Selayang lah, daerah Selayang. Belakang Hospital Selayang ni ada IP di Gombak. Taman ni bernama Taman Bukit Lagong. Dengan air kat belakang ni, ada air pada bukit turun. Tempat taman yang cantik, taman yang cantik, taman yang indah, sejuk. Mungkin airnya saja kebetulan hari ni nak jumpa kawan di kawasan Sungai Sayang. Singgah lah, katanya ada tempat menarik kat sini. Saya singgah lah kejap sebab nak balik Pahang tak boleh, nak pergi ke laut, nak beli apa pulau cekas tak boleh. Ha, tak ada kereta negeri, jadi apa dah buat? Tengoklah, rindu ke sungai. Kan? Ha, datanglah kemari. Sekejap kejap. Saya nak jumpa ni, di awal pun belum sampai. Dapat dengar deruan air. Dan dengar deruan air. Suasana dingin. Kan? Dapat menghirup oksigen yang tinggi. Sebab sekarang dah makin lama makin kurang. Di tanah Aina pun kita dengar cerita air dah jadi kuruh, kuning. Sebab pembalakan di atas bukit, di kawasan Bentong itu kan. Jadi kita nak hargai apa yang kecil. Sebab tanah Melayu ni, sebenarnya tanah Melayu ni kecil je. Kawasan kita tak luas. Tanah kita terhad untuk rekreasi sekarang. Apa yang ada kita appreciate lah. So kita buat berjalan sikit lah tengok kan. Boleh lah aku rasan. Agak menarik lah sikit. Ada pondok-pondok kat sini. Kat dalam tu ada lagi. Saya ke dalam. Dalam tu ada lagi tempat pot. Tempat barbecue pun boleh. Ada ada orang menjala kat tadi. Tapi tak sesuai untuk menjala. Bila orang tak ramai adalah orang menjala. Tapi ikan dapat SD. Di atas ni ada lagi perumahan kampung kecil. Ya, nanti kalau dah apa habis tempoh PKP, selain daripada templer kat depan hujung sana, bolehlah datang kemari. So, okay, secluded. Demai sini no. Jadi tu sajalah lebih kurang. Kita sembang. Kita tak ada kerja. Bye-bye. Pusat rekreasi Bukit Lagong.